Three. Три. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 6. 6. 15. 15. 19. 19. 9. 9. 8. 8. 10. 10. 1. 1. 2. 2. 7. 7. 20. 20. 4. 4. 11. 11. 5. 5. 14. 14. 13. 13. 12. 12. 3. 3. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 6. 6. 15. 15. 19. 19. 9. 9. 8. 8. 10. 10. 1. 1. 2. 2. 7. 7. 20. 20. 4. 4. 11. 11. 5. 5. 14. 14. 13. 13. 12. 12.